dan juga anda semua di mana juga anda berada. Okey, nah. Baiklah. Kalau begitu, kalau semua sudah bersedia, semua sudah makan, sudah solat, sempat juga untuk mandi tengah hari ini, alhamdulillah. Dan harapnya petang ni semua masih lagi segar dan dapat memberi sepenuh perhatian untuk kita fokus pada tajuk kita petang ini, iaitu dalam bengkel ke-6, iaitu penghasilan karya catan. Penghasilan karya catan yang akan dikendalikan oleh Kedah Sari, iaitu Negeri Kedah. Okey, ada berlaku kecil gangguan di sini, kita tunggu sekejap. Sementara pihak teknikal membuat rasa. Macam mana gimmick dah saya? Okey. Jangan sign out. Ni dah terkeluar. Okey. Ini dah buka dah semua. Dah masuk dah? Buka saya masuk. Kalau nak tengok. Okey. Saya nak tengok. Titik 3 tu pin. Kita tunggu sekejap, pihak teknikal sedang membuat penyelarasan kamera di bilik studio kita. Ana, kita tunggu dulu, beri masa sedikit lagi. Okey, semua dah okey. Boleh kita okey. Justin. Okey. Kalau begitu dah bersedia. Komen apa? Okey, selamat petang semua dan salam sejahtera. Kita dan bertemu kembali. Okey. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Assalamualaikum warahmatullahi. Mau kembali kita sambung hak yang pagi tadi agar harap kamu semua segar ni hari ni. Kita makan kan. Semua so saya di sini cuma nak apa bagi dia punya ni lah apa teguran apa semua yang sikit apa nama itulah komen-komen yang apa kerja-kerja kamu lah kan yang ditugaskan kan catan tu catan yang diri sawah padi tak mesti fokuslah. Okey, okey. Okey, diminta semua on camera. Kita akan memberi markah sekiranya siapa yang on camera, kita akan penilaian akan dibuat. Sekiranya pelajar membuka kamera, kita akan memberi markah. Jadi tolong on camera. Okey, kita bermula dengan negeri Perlis. Perlis cuba angkat tangan dan lambai. Kita nak tengok negeri Perlis. Buka kamera, angkat tangan dan lambai. Negeri Perlis. Okey, negeri Perlis. Negeri Perlis, angkat tangan. Okey, mungkin tak masuk lagi kita. Terusnya Encik Rahizat, negeri Kedah. Ya, angkat tangan. Empat orang. Kita nak tengok empat orang. Siapa negeri Kedah? Okey, kita dah nampak situ Justin Low, kita nampak Ong Tizen dan kita nak tengok lagi dua lagi pelajar, seorang Chinese girls and one Malay girls. Negeri Kedah mana? Negeri Kedah lagi dua orang. Mana lagi dua orang? Justin Low kita nampak. Mana lagi? Tiga orang. Angkat tangan dan lambai. Okey, nampak Ong Tizen, nampak lagi dua yang pelajar perempuan. Itu nampak Li Pei Lin. Seorang lagi. Nur Ada Natasha kah? Itu Sabah. Okey, seterusnya negeri. Negeri apa? Pulau Pinang. Siapa negeri Pulau Pinang? Angkat tangan. Pulau Pinang, angkat tangan dan lambai.
Pulau Pinang. Tak adakah Pulau Pinang? Ali Imran, Johor. Johor ke Perak? Pulau Pinang, tolong lambai tangan. Pulau Pinang siapa dia? Tu Pulau Pinang. Ivin Goh lah. Ivin Singh. Pulau Pinang Perak. Perak, siapa Perak? Sini. Hello, siapa Perak sini? Perak, saya tak nampak Perak ni. Penilaian kamu sedang dibuat, nah? Perak, siapa dia? Siapa Selangor sini? Angkat tangan. Angkat tangan dan lambai. Angkat dan lambai. Selangor, siapa? Kalau tak ada, maksudnya ramai yang tak ambil bahagian untuk catannya. Rugilah untuk negeri itu. Selangor. Selangor. Siapa Selangor sini? Tu. Tak ada. Okey, seorang. Pui Cheng Tan, Selangor. Pui Cheng Tan, Selangor. Pui Cheng Tan, Selangor ke? Okey. Selangor seorang. Okey, seterusnya kita pergi ke negeri. Nah. Wilayah Persekutuan, nah. Kuala Lumpur. Wilayah ada. Okay, Nur Ifa, Fatia, okay, very good. Dan seterusnya kita pergi ke negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan siapa dia? Lokman dari Negeri Sembilan ke? Tidak. Siapa Negeri Sembilan? Saya. Ah. Ain Nurul Barkis, Negeri Sembilan. Thank you. Hai. Ain Nurul Barkis. Okay, seterusnya kita pergi ke negeri Melaka. Melaka, siapa Melaka sini? Negeri Melaka mana? Itu. Negeri Melaka mana? Saya. Hai, orang Melaka. Saya. Khadijah mana kawan lagi tinggal Khadijah? Itu ada seorang Dewi. Yang dua orang lagi Khadijah mana kawan kamu? Kawan lagi mana? Alisha. Ada tak Khadijah? Saya. Mungkin mereka tidur, Khadijah? Tu, cikgu. Alisha. Hidup, ha? Okey, mereka hidup lagi. Nasib. Alhamdulillah. Saya, cikgu. Seorang lagi? Okey, seterusnya kita akan terbang ke negeri Johor. Ke negeri Johor. Ali Imran orang mana? Orang Johor, kan? Ali Imran, Rahmat. Ali Imran dah kenal dah yang kening lebat tu. Johor ada, Johor semua ada. Johor. Orang Johor. Ali Imran orang ada cikgu guard dia tu. Ada. Okay, one more from Johor. Ali Imran. Wei In from Johor. Wei En form 5 or form 4? Wei En Lau Se Kong Lu form 5 or form 4?
Form 3. Okay, form 3. Okay, okay. Thank you. And then we go to negeri Pahang. Negeri Pahang. Negeri Pahang. Negeri Pahang, angkat tangan dah lambai, cikgu. Siapa Negeri Pahang? Negeri Pahang, please. Pahang. Ini semua bawa cikgu. Kebanyakan yang tak buka kamera cikgu. Mostly cikgu ada. Belajar dia duduk di atas. Itu semua cikgu. Cikgu tengok. Mana Pahang? Ali, nampak orang Pahang tak, Ali? Ada, ada, ada. Mana? Tak nampak pun. Tak nampak. Mana? Kenapa tak nampak? Ha, tu. Mana tak nampak orang Pahang pun kami di sini? Meriah tu Pahang tu. Dah buka dah. Ada, ada. Mana? Rosmiza, Rosmiza. Rosmiza. Ha, okay. Rosmiza dengan Amira. Okey, okey. Tolong pakai tudung cepat-cepat lah. Jangan bila cikgu panggil baru nak pakai tudung, lambatlah. Pakai tudung siap-siap. Baik. Baiklah cikgu. Okey, kita pergi ke negeri Terengganu. Terengganu kita. Eh, Mak Kadim, kamu jangan tipu. Kemarin kamu di Sabah. Heboh, heboh. Ha, Sabah pula. Alamak, tutup kamera. Eh, kamu kemarin di Sabah. Sekarang di Terengganu. Terengganu, promosi lebih tu. Orang Terengganu mana nak tengok orang Terengganu kita? Orang Terengganu kita mana? Kita baru tengok penyu. Penyu tengok telur. Eh, telur kamu lah. Okey, bagus. Orang Terengganu nanti bawa kepul ekor. Berah, boh. Okey, nanti cikgu bagi nombor telefon, alamat lengkap. Tolong post 1 kilo. Okay, bagi nombor akaun sekali. 2 kilo. Negeri Terengganu. Negeri. Terengganu dah lepas. Negeri Kelantan. Kelantan, boh. Negeri Kelantan. Akilah, Malik. Eh, mana orang kita dah? Oh, Kelantan tu? Kelantan. Kelantan, oh, mana oh, Kelantan orang kita tu? Kelantan, siapa dia? Kita jangan pecah. Oh, no, Akilah. Izaidi. Akilah yang... Saya nak tengok budak Kelantan yang perempuan kemarin yang pandai sangat lukis tu. Cuba nak tengok nama dia. Ada. Ladira, ada ke? Mana dia? Yang semalam dia lukis tu sangat bagus tu. Oh, cantik sangat. Mana ni? Mana? Malu kot. Alah ni, malu apa ni? Akilah, siapa lagi? Kelantan. Tak ingat tadi. Akilah, mana Akilah ni? Akilah bawa. Lambai tangan, lambai tangan, lambai tangan. Cikgu tak nampak kalau tak lambai. Akilah, angkat tangan. Akilah, tak ada tangan kau. Okey, terusnya kita naik kapal terbang, kita pergi Sabah dan Sarawak. Okey, Sabah. Siapa dia Sabah? Sini. Okey, Pak, kalau kau. Sabah. Sabah. Ada. Apa khabar, Pak? Kamu di sana? Okey, Pak, kalau kau. Ini, Clementina. Sabah. Okey, okey. Reno. Eh, Reno, kamu orang wilayah Labuan ke? Orang mana? Di Kelantan. Di Kelantan boleh bercakap. Reno. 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 Reno dia tulis R-E-N-O. Reno apa? Reno. Oh, Reno. Reno ke Reni? Reni Sabah kan? Reno, Reno. Sabah. Di mana Sabah Reni? Sabah kamu di mana? Sabah kamu di kota Pahang. Di mana? Di KK kah? Ya. Oh. Nanti nanti saya pergi cari kamu di KK. Nurul ada, Natasha, Sabah ha? Suruh bawa ambuyat, ambuyat. Ambuyat. Malas aku ingau.
Cakap Sabah. Keke di mana? Sabah Sarawak. Reni, Keke di mana? Di Pinampang. Pinampang. Oh, Pinampang. Dulu Cikgu ngajarnya di Rikas. Keke, kita pergi ke Bumi Kenyalang. Kita nak lihat pelajar-pelajar di Bumi Kenyalang. Orang Sarawak kita. Kami mau tengok orang Sarawak tu. Angkat tangan. Sarawak, ya, Nur. Nur apa tu? Hilang. Nur apa tadi? Nur Aqilah. Nur Aqilah Malik ke? Bukan, Nur Aqilah Zahidah. Nur Zahidah. Bagus. Mana lagi tiga? Anika. Andika lagi dua. Mana? Joyce and Elizabeth. Joyce Elizabeth. Hi Joyce Elizabeth. How are you? Elizabeth. You listen or not? Elizabeth, how are you? Dengar tak? Bagus, Jago. Okay, thank you. Okay, one more from Sarawak. Joyce. Mana kamu, Joyce? Dia pemalu sikit, tinggal dua ni. Joyce, kami di sini okay saja. Tunjuk saja muka kamu. Itu Sabah, Cikgu. Itu Sabah. Kami pun tengah-tengah antara Sabah. Kami orang Sarawak kelas lain. Kami sepadan Sabah dengan Sarawak tengah-tengah. Joyce, angkat tangan. Joyce. Okay, good. Thank you, Joyce. Tingkatan dua tu. Okay, mana lagi kita tidak sebut wilayah? Putrajaya, ada Putrajaya? Putrajaya lah. Putrajaya mana? Okey, Putri. Okey, Putri Afrina, Kristina. Okey, thank you. And then kita nak tengok Sekolah Seni Sarawak. Mana? Sekolah Seni Sarawak. Mana Sekolah Seni Sarawak? Pelajar dia? Nanti sasat Gavlin Jelani. Okay, please up your work. We want to see your work, please, Jelani. Can you up your work, please, Jelani? Adanya Damil. Jelani. Where Jelani. Are you? Sarawak. Jelani, pin Jelani. Angkat. Lukisan. Tunjukkan lukisan sini. Cikgu minta lukisan apa, Cikgu? Gavlin. Okay. Gavlin Jelani. Where are you, Gavlin? We are waiting for gambar you. Ada gambar tu. We are waiting for your work. Ada gambar tu. Sawah padi dengan pondok tu. Nanti. Mana baca? Jadi mana? Jumpa tak? Sampai ni dengan sambung. Sampai. Adriana Damil. Kelas ni sama. Adriana Damil. Kelas ni sama. Adriana. Kes apa cikgu? Haris Hafiz Negeri Sembilan. To Adriana. Everyone, okay, siapa cikgu? Tanya siapa? Lukis sawah padi. Lukis Jelapan Negeri Kedah. Bertemakan Jelapan Negeri Kedah. Sebab ada pelajar tanya, lukis siapa cikgu? Lukis bertemakan Jelapan Negeri Kedah. Dan kalau mau melihat sawah padi, di mana pun ada sawah padi. Tapi kamu kena masukkan apakah elemen-elemen yang boleh menampakkan itu adalah negeri Kedah. Image Kedah itu. Sawah padi adalah memang wajib dimasukkan, tetapi untuk mengenali itu Kedah, apakah image yang ada di Kedah itu yang boleh kenal? Macam saya nak kenal Ali Imran. Oh, kan saya kenal di keningnya. Okey, itu cara dia. Temakan Kedah Jelapan Padi. Di mana pun ada padi, tapi nak kenalkan
Kedah itu apakah yang perlu kamu masukkan? Image yang perlu digarapkan dalam karya itu, image yang yang menunjukkan Kedah punya identiti, kan? Baru ni, itu baru nak warna, mana pak aku pula perus tu. Okay, Justin Low, can you up your work? You want to see the progress? We cannot see your drawing. We want to see your drawing first. Okay, make sure you just concentrate for the coloring. Drawing just roughly. Understand or not? Understand or not? Just, I don't want you give a sign language. I want you talk. Understand. Okay, good. Okay, come out your voice now. When the teachers ask a question, please give the answer. Please talk. Okay, Ali Imran, please up your work. We want to see your work. Ali Imran, please. Show me. Cannot see. You just see your face. Tunjukkan lukisan awak sini. Oh, itu drawing. Itu lebih kepada surrealism. Lebih kepada ni, lebih kepada drawing. Lebih kepada drawing. Ali Imran. You understand? Your teacher tell you not this. This one is a watercolor, not a rendering with a pencil. Itu belum lagi. Oh, belum lagi. So that means you rendering sketch kan? Buat lakaran dulu kan? Ah yeah. Yes, malam ni. Payahlah render sampai nampak macam jadi siap, macam nak siap kan? Render rendering cuma nak. Tadi tu semalam punya. Kita aja nak mark dia punya point lah, outline lah. Cikgu, saya dari Kuala Lumpur. Dari tadi saya terkeluar line, masalah. Hei, baca. Kuala Lumpur keluar line. Kuala Lumpur tak ada apa-apa. Dia terkeluar. Memang kadang-kadang dia terkeluar. Okay, Rino. Are you ready? We want to see your drawing. We want to see your painting. Can you up your painting first? The progress, we want to see. Reno, can you up your progress? We want to see your. Make sure, please, up properly the paper. Okay. Thank you. Di pun banyak sendiri. Di pun dupir. Macam gemai padi. Tak, dia pun suka nak bagi tuk kamu tak payahlah draw sampai nak siap tu satu subjek tu nak complicated sangat. No? Dash buat outline cuma kita nak tengok kamu mewarna tu. Sir, kamu selesai masalah warna tu. Yang saya buat tu semalam punya. Semalam punya? Haa, dia gambar dengan tu, pensel. Okay, listen. This painter now is painting, not drawing. Yang drawing tu, please forget it. You finish after. Now you just concentrate for the painting. Because orang nak tengok drawing untuk hari ni, tapi budak ni pergi tunjuk yang semalam. Ha, dia dok buat drawing semalam. No. To now we are doing doing the painting. Sir, saya tengah buat. So painting untuk hari ni ya. Yang untuk hari ni punya. Yang painting watercolor. Ya sebab saya dok tengok kamu angkat ialah drawing yang kamu shading guna pensel. Itu yang semalam punya. That's my mistake. Okay, please up your painting. We don't want to see I didn't paint yet. Just sketches. Warna macam mana kaedah mewarna cat air tadi, macam tunjuk tadi. Okay, saya nak tengok painting yang dihasilkan oleh pelajar dari Penang. Pulau Pinang.
Pulau Pinang. Pulau Pinang, tolong angkat. Pinang. Pulau angkat Pinang. Tangan. Nak tanya, kena tunjuk karya siap ke? Pinang. Sudah siap. Painting sekarang. Sekarang kita baru mula painting saja. Ya, sekarang on progress. Pelajar-pelajar on progress tengah buat untuk penghasilan catan. You sudah siap ke? Sudah siap ah. On progress. Sekarang proses awal untuk melakar dulu sebelum memasukkan warna. Sekarang tengah bengkel untuk menghasilkan catan kan? Ya, ya. Pelajar-pelajar sekarang ni tengah menghasilkan catan. Tengah progres. Ya, tak sempat ada pelajar-pelajar dari negeri lain dia angkat drawing yang kemarin punya. Ya, tadi yang dia tunjuk tu maksudnya the idea is daripada relate lah maksudnya, related daripada drawing tu dia membawa kepada untuk progress kecatan punya. So idea dia bawa samalah. Dia bawa idea yang lebih kurang sama. So sekarang dia dah progress untuk penghasilan catan pula. Ya. Yeah. So belum masuk warna lagi, baru progress untuk sketch je. Saya kita nak screenshot semua. Okay. Sukanti Perumal Perak, tolong please up your work. Sukanti daripada Perak, Sukanti. Okay, Sukanti, thank you. Sukanti, okay, thank you. Okay, kita pergi dari negeri-negeri angkat. Untuk Cikgu. Ya, dengar ya. Adakah kami perlu tunjukkan lukisan sebelum kami masuk warna? Ya, betul. Kena tunjuk. Itu yang paling elok. Itu yang kita nak tengok. Kita tak nak tengok lukisan yang dah siap. Kita nak tengok. Sebab kita baru mula saja, baru berapa minit. Kita nak tengok. Tapi ada pelajar yang dah siap. Kita heran. Kamu drawing, bila kamu drawing, gambar tu juga kamu lukis. Lebih baik fokuskan kamera tu pada apa tangan mereka sedang melukis, saya rasa. Betul yang tu lah, betul. Better kan, tak perlu tengok muka lah, dekat artwork tu penting. Sebab kita tengok ada pelajar yang sudah siap, profesional pun tak boleh siap lagi. Itu saya setuju. Ya. Kalau kita tengok proses mewarna tu. Okay, Syuhid Danny bagus. Dia fokus, dia macam mana dia buat, dia pandai angle tu. It's very good. It's a very good angle, your camera and your body posture. It's a very good. You are very clever boy. Okay, go. Thank you. Yeah, welcome. Okay. Angle tu. Angle kamu ambil tu gambar tu macam mana nak tengok tu. Proses kamu mewarna tu. Nak tengok next. Nak tengok proses sampai siap lah. Okay, Nur Husna, it's good. Nur Husna, Perlis, Perlis, okay, good. Nur Husna. Muhammad Adam, saya tak mau tengok siling. Siling tak mau. Kami tak mau tengok siling. It's nothing at your siling. Bukan nak lukis siling.
Nur Husna, okey, polis. Dalam progres tu. Nur Husna, good. Pui Cintan. Tengok muka, tengok tu. Tengok lukisan. Focus your camera to your drawing. Okay. Okay, right. Proses. Oh, ini tak ada. Camera. And voice. Assalamualaikum. Dari Pahang nak tunjuk lakaran lah. Boleh tak? Lepas tu dia nak start drawing first layer. Color first layer. Okay, mungkin salam. Okay, fokus ni kamera tu kat tangan dia, Pak Cikgu. Cikgu fokus tangan. Tak boleh sebab pakai laptop. Jadi dia lepas tu dia orang share untuk berdua. Kita angkat drawing. Dia baru buat first layer lah. Cikgu boleh tak guna kamera? Cikgu boleh buat macam tu kan? Rosmiza binti Hasan. Okay, thank you Rosmiza. Yang tu seorang, ada lagi seorang. Tasha. Okay, boleh nampak dah cikgu. Ini Tasha. Tasha. Okay, good Tasha, thank you. First layer kamu tunjuk, second layer pun tunjuk kan? Okay, proses kan, step by step, no? Okay, alright. Kamu tiba-tiba tunjuk lagi, siap dah. Kemudian ada lagi dua orang, Haikal. Haikal tunjuk. Nak tengok progres tu. Haikal dengan Amira. Haikal dengan Amira daripada Pahang eh? Ya. Amira. Okey, kita boleh dah nampak dah cikgu yang good eh, dia buat dengan kaedah yang betul. Okey, thank you. Thank you, welcome. Ali Imran dengan dok color ah. Itu Ali Imran kata dari kemarin aku dok kenal. tadi main bola ni tak ambil. Tapi negeri ke negeri yang tuan kan? Perak. Ada berisik. Okey, buka mic. Perak mana? Perak. Okey, dengar sini. Kami akan pergi dari negeri ke negeri untuk angkat hasil kerja. Penilaian akan dibuat untuk pengenalan markah. Okey, saya pergi pada Perlis, saya dah nampak tengok. Pahang dah tengok. Sekarang nak tengok Perak. Siapa Perak? Tan Jun Ho, Perak. Okey, Tan Jun Ho, Perak. Okey, good. Tan Jun Ho, where is the others? Only you ka? Tan Jun Ho mana tengok? Tan Jun Ho. Mana lagi Perak? Dua orang, Tan lagi tiga orang. Okey, Tan Jun, thank you. Lagi tiga orang. Perak, tiga orang lagi? Ada tak Perak? Teyumin. Teh itu kat tangan. Teyumin Perak. Hijau kali Teyumin. Rasanya dah baru okay, start okay. Ni. Baru start Melaka. Okay. Sebab tadi dia fokus pada online. Okay, teruskan. Okay, bila seorang dah start tak pun, kita pergi ke apa dah? Lepas Perak? No. Lepas Selangor. Okay, Selangor. Okay, Negeri Selangor, siapa dia? Negeri Selangor?
Selangor. Kita sedang bagi markah progres. Nah, siapa tangkap tu, dia rugilah. Siapa Selangor sini? Tunjuk lukisan. Selangor. Bersuara nak cakap nak kalau cikgu saya sudah tunjuk ni. Ha, macam tu. Cikgu saya sedang tunjuk ni. Ha, macam tu bagus. Very good, Nur. Nur apa? Tu pun Pui Cintan. Pui Cintan mana? Pui Cintan. Pui Cintan. Pui Cintan mana? Pui Cintan. Ha, ha, okay. Okay, good. Okay, thank you. Thank you both of you. Thank you. Okay, next. Wilayah wilayah persekutuan. Wilayah mana? Siapa wilayah sini? KL ke Putrajaya? Ah, KL. Ha, KL. KL dulu. Kita tak sampai lagi Putra. Alia Izzati. Mana? Where? Mana? Where? Alia Izzati ya. Okay, where, mana lagi tiga? Ah, dua, okay, nampak. Okay, good. Thank you. Okay. Thank you. Sekarang kita pergi ke Putrajaya. Putrajaya mana? Putrajaya, please. Putrajaya. Muhammad Adam. Muhammad Adam. Okay, Muhammad Adam. Okay, Putri Afrina. Okay, right. Okay, thank you. Thank you. Next. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Tapi Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Bagi ya, kita sedang memberi markah progres. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Yes. Okay. Up. Your word. Cikgu. Cikgu. Mana? Ah, okay. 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 Thank you. Good. Nice. Itu Haris Hafiz. Haris. Haris. Hafiz. Okay. Okay, okay, okay. Okay. So, sekarang kita pergi ke negeri Melaka. Melaka? Melaka? Zuhairi. Khatijah Zuhairi. Angkat. Your work. Okay, okay. Saya dah angkat. Okay, okay. Okay, good, Khatijah. Dah nampak dah, Katie. Thank you, Katie. So now we go to Alisha Johor. Shemen. Johorian. Alisha Shemen, Melaka. Johorian. Johor. Please up your work. Not up your face, Ali Imran. Up your work. Okay, thank you. Mana mana mana. One more. Okay, the long hair, long hair. Up your work. Wei En. Johor. Wei En. Mana kerja kamu? Saya ada buat yang biasa punya cakap. Sekarang aku nak kada dia. What? Saya tak buat lakaran. Terus colour. Dia baru buat lakaran. Baru buat lakaran? Nak tengok lakaran tu. Boleh tunjuk lakaran. Mana dia yang kamu buat sekarang? Lakaran. Sekarang sudah buat. First layer. Ha? It's first layer. First layer means? Mana you punya drawing? Tak nampak. When is your drawing? I did the guna pencil untuk lukis. I had to use color dia. So okay, when is the color? When is the color you start? Other student already color? Maaflah saya. Johor punya student tengah buat
first layer. So perlukan masa sikit lah. Apa layer pertama dia? Kita nak tengok yang dikatakan first. Okey. Lepas siapa dia nak tengok cikgu dia? Up your paper. Up your paper. Don't ask your teacher. Don't up anybody. Ask yourself. Nothing. Tak nampak. Oh, dia ada tu sikit. Tak ada apa. Nothing, ya? Oh, nak mula apa? Saya panjang. Amrita Jaya Johor ya. Okey, saya dah mana. Okey, nah. Pujia dari Johor. Tu ni dari Johor juga. Ni, tengok dia okey tak lain. Dah siap pelajaran. Okey, good. Okey, good girls. Okey, good. Thank you. Tengok dia nak sikit tengok lain. Dah buka. Saya curious. Dah buka. Tengok dia tak ngerti pun ke. Ni, dia pun tak. Okey, teruskan kerja anda. Teruskan. Okey, sekarang mana? Kita nak bagi markah tentang progres. Kita pergi ke Terengganu. Terengganu. Terengganu katakan. Baru nak Melaka. Nampak apa-apa ni? Tak apa, Melaka ke tak laka ke, kita nak tengok. Yang laka pun nak tengok. Kita nak tengok visual, kita tak dengar suara. Tak mau dengar suara, kita nak tengok visual. Tengok progress tu, nak tengok progress tu. Proses tu. Mana Terengganu? Terengganu, sebab bersuara saya ini, saya punya kerja Lokman. Tunjuk Lokman.
Ustaz, saya akan pin Mamia. Nampak lagi, tak nampak lagi. Tak nampak tak, lagi. Nanti saya boleh nampak di sini, nanti saya pinkan. Nampak ke kerbau? Nanti Lokman, saya tunggu. Saya Nanti. Sama Padi tak siap lagi. Baru lagi pakai kerbau. Lokman, mana lagi kawan kamu, tiga orang lagi? Ada. Mana? Ini Aisyah sekejap. Tu. Dah guana mubah dua orang lagi bah. Pakuannya bila lagi tu. Renung. Kita nak dengar pelajar itu sendiri berkomunikasi. Kita tak nak cikgu yang berkomunikasi. Kita nak dengar pelajar itu sendiri berkomunikasi. Cikgu sini. Bagai tengah tu ada dah tu. Tengah tu. Seorang lagi terangkan tu. Kuah hui ci. Lagi sekali gambar you. Kuah hui ci, tunjuk gambar. Akak. Gitu. Okay, thank you. Okay. Tengok tadi. Macam. Sekejap. Nur Akila Zahir Dah ni ada tak ni? Mana orangnya? Nur Akila Zahir Dah. Tunjuk. Fokus kamera pada tu. Rendahkan kamera tu. Macam tu. Sohid Denny. Ada tak? Buka kamera. Okey, bagus. Tunjuk situ. Okey. Teruskan. Haris Hafiz mana? Kamera tak buka Haris Hafiz. Jangan tutup kamera. Kena ingat penilaian sedang dilakukan. Pastikan kamu buka kamera tu. Nur Akilah. Kita pergi tadi di mana pula? Kelantan. Okey, sekarang Kelantan pula. Giliran Kelantan naikkan kerja kamu. Kelantan. Kelantan mana tu? Sini cikgu. Mana? Nasrin Nadira. Mehdi. Okey, bagus. Bere. Nasrin ni kemarin pun bagus ni. Cuba. Nasrin, sekolah mana mu ni? Terima kasih, cikgu. SMK Hamzah Rua tu. Bagus. Kemarin pun bagus Nasrin ni. Bagus dia. Tahniahlah. Moga-moga SPM dapat A plus dok. InsyaAllah. Terima kasih. Tu ni Anita mana? Ni Anita. Lantai tu. Kita pergi negeri Sabah lah. Apa panggil saya ni cikgu? Saya ke cikgu? Cikgu ke? Okey, kita pergi negeri Sabah pula. Siapa? Sini. Negeri Sabah. Tunjuk lukisan. Boleh bang kalau kau. Sabah. Orang Sabah mana? Boleh bang kalau kau. Nurul Adha Natasha. Mana Nurul? Reni claim meeting lah. Sabah. Okay. Reni tak belum mewarna lagi ya? Belum color lagi ya? Belum mewarna lagi? Buat apa tu? Kosong lagi? Sedang olah idea. Cari idea?
Kita mau melihat progres mewarna sekarang. Sepatutnya boleh buat drawing sekarang. Sepatutnya dah mula dah sekarang ni dah ada dah sesuatu. Masa berjalan. Wilayah Persekutuan Labuan. Wilayah Persekutuan Labuan. Siapa sini? Wilayah Persekutuan. Cikgu. Nah, bagus. Baguslah Nano Syuhadan Nur Yas Duratu Nabilah ni. Okay, thank you. Then pergi Pulau Pinang. Balik Pulau Pinang. Okay, negeri Pulau Pinang. Angkat progress, angkat lukisan Pulau Pinang. Pilihan. Pulau Pinang mana? Tolong tunjuk empat orang mana? Chiu Yu Chi. Mana dia mana? Mana Pulau Pinang? Okey, Pi Zian dah. Nora Shikin. Oh, Pi Yu apa Zian? Pi Zian. Okey, Zian. Okay. Oh, nak siaran. Okey, thank you. Yeah, thank you. Okey, negeri Kedah pula. Negeri Jalapan Padi. Nak tengok. Orang Kedah lukis padi jadi gandum ke? Kedah Jalapan Padi. Kedah Darul Aman. Ong Zizan. Justin Low. Okey. Ong Tizan mana? Ong Tizan mana? Lipeli. Ong Tizan. Cakap suara. Ada juga ada. Ada. Okey, saya nak dengar seorang lagi yang dari KH Lipelin. Lipelin. Wow, nice. Okey, kita nak tengok seorang lagi. Seorang lagi siapa? Dari Kedah mana dia? Siapa dia? Tolong bersuara, tolong cakap. Mana ni Kedah, pelajar Kedah. Dari Sekolah Menengah Megat Dewa Kedah, mana dia? Siapa sekolah? Menggak Dewa? Kedak. Justin Lu dah tadi. Siapa bukan, sekolah? Bukan, Nanda. Perempuan Melayu. Siapa ni? Justin Lu. Justin Lu dah tadi. Peserta Kedah perempuan. Ada lagi ya? Kedah. Siapa? Seorang lagi peserta perempuan Kedah. Tunjuk lukisan sini. Siapa dia? Seorang lagi. Cuba bersuara seorang lagi perempuan Kedah. Duk asyik melukislah. Ya? Asyik berwarna. Dia tak dengar dah tu. Dia konsentrate lebih. Depa fokus tau, fokus lebih. Fokus tu. Depa fokus tu, depa tak dengar ah. Okey. Seorang lagi Kedah, siapa dia? Kita boleh check nama dia siapa ni? Kedah seorang lagi. Kita tengok di senarai nama kita. Semua negeri kita dah sebut tadi, semua negeri.
Cikgu John, ada negeri lagi ke? Ada negeri. Kiranya lagi? Cikgu terlepas pandang tak tersebut. Jangan kecil hati lah bersuara. Cikgu kami tak panggil lagi. Sebutkan. Boleh boleh bercakap, boleh beritahu, buka mikrofon. Beritahu cikgu. Rasanya Perak baru seorang kan? Perak, Perak. Yang terlepas pandang tu. Perak tinggal Atira saja yang belum disebut. Atira mana dia? Ya Allah, Atira mana dia kan? Nur Atira Azman. Nur Atira Azman. Mana dia? Ni ni ada sini. Mana? Mana buka kamera dah. Atira dia mana? Cikgu pun orang Perak ni. Dia mana? Atira. Atira, Atira. Dia sibuk buat tugasan tu. Tu agaknya terlepas pandang. Mungkinlah. Dia orang fokus tu, cikgu. Ini Atira. Cantik. Mana-mana? Itu dia. Hak kuning tu. Wow. Itu dia. Nampak dah. Tanya. Okey, tanya. Alhamdulillah. Cikgu dah semput dah memikirkan. Ingat segala petua, segala tip yang telah dikongsi tadi itu. Gunakan semula tip-tip yang diberi tadi itu. Sekiranya ada apa-apa pertanyaan, boleh kemukakan sekarang. Buka mikrofon, terus tanya. Sepanjang masa boleh berinteraksi di sini. Cristiano dari Selangor, dia baru buka Zoom. Cristiano Albert. Dah sangat. Dia baru buka Zoom. So dia nak tunjuk ke tidak dia tu. Kena tunjuk juga ni. Kena tunjuklah. Nur Zarim Kendah belum lagi angkat. Nur Hafizah binti Yunus. Jumpa dah. Nur Hafizah binti Yunus. Nur Hafizah, kalau ikut dalam ni tak ada ni Cikgu Zul. Mungkin dia terkeluar daripada siaran kita ni. Ialah kawasan tu berbukit bukau. Mungkin talian gelombang apa tak boleh menembusi. Ya. Cristiano. Cristiano Albert dari Selangor, sila munculkan diri. Ya, dah nampak dah Cristiano. Mana Cristiano? Sekali lagi ya. Tunjuk lukisan. Sebut nama. Please talk, Cristiano. You want to listen your voice? Hi. Hello. Okay. Cristiano. Yeah. Boleh dengar. Okay. Please tell us about your title, what you already done. Okay. Ada sky kan? Color sky lah kan? I don't have any idea what I'm doing right now. I'm just fresh it. It's okay. Okay, continue. Try to explain again about your work. Good. Okay, it's good. Thank you. Wow, got so many drawing behind you. Oh, that's actually my painting when I was 14 years old. Oh wow, it's great. It's very good. Okay, congratulations. Nasrin Nazira. To Heidi Grantan. Nur apa ya? Yes, Suratu Nabila. Okay, please tell us siapa yang belum lagi up your work. Saya takut terlepas marka. Saya. Okay, which one? Only. Okay, please tell your name and up your work.
Is Hazim. Is Hazim. Is Hazim from? Perlis. From Perlis. Okay, Is Hazim. Gunung tu saya nak tanya. Gunung bukit apa, gunung apa? Bukit lagi ke? Bukit Keteri ke? Bukit apa? Gunung Jerat. Gunung Jerat, very good. You, kamu tak terpengaruh dengan cikgu yang cuba mempengaruhi kamu dengan Bukit Keteri. Bukit Keteri adalah negeri Perlis. Kalau you kata Bukit Keteri, totally out. You terkeluar daripada senarai. Gunung Jerat. You give the answer is Gunung Jerai. You are very clever boy. I give you a good lap. Okay, so thank you. Thank you. Okay, put down your work. Continue your work. Boleh. Lagi ya tak tunjuk. Tu saya belum angkat je, go. Elizabeth. Okay, good. Girls, you from? Boleh. Sarawak. Kat mana tu kita? Kuching. Kuching. Ah, kami pun pernah pergi Kuching tu. Mak kami apa mi dekat Satok tu ada mi kolok. Mi kolok. Kan dekat jambatan tu kan ada pasar malam, pasar sari dekat Wisma Kolok tu. Kok dia ada jual mi kolok situ. Sedap sekali. Ya, okay, betul. Abio, please. Abio. Wow, it's so nice, girl. Okay, continue. It's a very good watercolor. For the starting, it's very good. Okay, where is the others? Where is your friend? Cikgu, saya belum angkat juga tadi. Siapa ni? Anika Anwar from Sarawak. From Sarawak. Sarawak ke mana? Sarawak dekat Matu. Setumbung. Okay, bagus. Itu Santumbung ke tu? Tak. Gunung apa tu? Gunung Jerai. Yes, a very good answer. Kalau kamu jawab tadi Sentubung, kamu boleh out. It's very good. Okay, one more. Okay, it's a very good watercolor technique. Huh? It's very good. Adi Muzaffar. Adi Muzaffar. Nur Aziza, ini. Ini cikgu, cikgu. Ini cikgu ni. Cikgu, cikgu. Cikgu ya. Yap. Oh. Kita kenal ke? Tidak. Tidak. Hari itu kita pernah berjumpa. Ya kau. Lupa kamu? Lupa dah. Di mana ya? Aduh, lupa pula. Okay, siapa lagi yang volunteer? You want to show your work? Please up your work and please tell us. Okay, okay. Which one? Ini. Dari Sabah. Dari Sabah. Dari Sabah di mana Pak Beto? Asal ke apa? Asal. Asal kamu di mana? Asal Kota Baru. Kota Baru, Klaten. Oh, kecek Sabah kan? Kalau kecek Sabah, kalau kecek Klaten deh. Cikgu. Pindah. Sabah. Okay. Okay. Angkat kerja kamu sekali lagi. Wow. Nice. Okay. Good. Bagus, very bagus. Good. Bagus. Okay. Thank you. Good starter. Okay. Then. Negeri Sembilan, Cikgu Zul. Negeri Sembilan dah bersedia tu. Haris Hafiz. Angkat. Ya. Negeri Sembilan. Haris Hafiz. Negeri Sembilan. Sembilan. Wow. So nice. The watercolor. And bagus. Please be careful about your perspective. No? Yes. Oh God. Haris Hafiz, please be careful about your perspective. The color technique, the watercolor technique is very good. Yes, but the space you have to study again. Okay, thank you. Next. Siapa yang tak angkat lagi lukisan? Cuba tunjuk. Lagi aku habis suara kau tadi. Dari Melaka ada ke? Dari Melaka tak dengar lagi ni. Kereta lembu rodanya tua. Ahmad Ashraf tu Sarawak tu ada. Ha, seorang lagi Sarawak. Ahmad Ashraf seorang lagi. Dah mula ah.
Angkat lukisan tengok. Ahmad Ashraf, kamu lukis apa tu? Bau mula. Kamu lukis apa, Mama Ashraf? Gunung Jerai. Gunung Jerai. Eh, Gunung Jerai. Sebelah kiri ke sebelah kanan sebenarnya? Saya cuba bagi kebat pada kamu. Gunung Jerai sebelah kiri ke sebelah kanan? Kanan. Sebelah? Dia bawa mula. Sebelah kanan ke sebelah kiri? Gunakanlah tali hayat kamu, tanya guru kamu di sebelah. Okay, next. Kamu lukis di sebelah kanan ke sebelah kiri? Kiri. Itu jawabannya. Sebab gambar tu kalau nak tunjuk tu terbalik sikit. Itu jawabannya. Kalau kamu lukis di sebelah kiri, jawabannya sebelah kiri. Kalau kamu lukis di sebelah kanan, di sebelah kanan. Okay. Saya bagi kebat sikit. Okay, next. Siapa lagi nak paparkan dia punya tes? Sebab kita sedang bagi markah. Nah? Siapa yang tak papar, rugilah dia. Itu saya. Amira Faulullah. Faulullah. Faham ah, daripada faham ah. Faham. Tunjuk ini lukisan. Okey para Amira tu tengok macam okey dah progress. Angkat bagi cikgu tengok. Oh, macam gunung tahan je tu. Amira. Wah, ada awal. Cantik. Nice. Dia ada kabus sikit eh. Kabus sikit. It's very good. Bang... Itu baru betul. Color, Gunung Jerai memang good. Okay, good. Thank you, Amira. And where is the others? Where is the others? Your friend? Please tell your friend. Ask their work. You want to see the work? Kalau cuaca sejuk, Gunung Jerai memang ada kabus. Jadi memang. Orang kita, kalau nak tengok hujan ke tak, tengok Gunung Jerai lah. Kalau ada kabus, insyaAllah hujan akan turun. Itu ketua. Siapa lagi? Nak tunjuk? Ada tengah fokus tu. Jangan malu nak kalau kamu buat tak ada markah lagi. Please. Tunjuk saja. Tak apa. Kita sebut nama lah senang, Cikgu Zul. Nazmi dah tadi. Wilson. Dah mana ni? Saya cikgu. Oh, cikgu. Maafkan saya. Wilson Lee Lauser. Hai, Cikgu Zul. Lauser. On your camera, huh? Wow, eng tau lu, lao se. Welcome the link, lao se. Sorry, cikgu. Lao se, wo gong wo kian, huh? Lu chai wo kian, huh? Yeah. Okay, thank you, kam siang, huh? Okay, lao se from? Seni Sarawak. Sekolah Seni Sarawak kita. SSM. Okay. Oh, Wilson sudah berkomunikasi dah sudah dengan saya hari itu. Dah Cik Zul, kita selalu jumpa di Perlis, di Selangor. Yes! Kita berjumpa rata negeri sudah. Cikgu Wilson sangat bagus. Cikgu. Sangat ambil berat tentang pelajaran dia. Congratulations, Lausa. Okay, Cikgu Zul. Okay, thank you. Thank you, Cikgu Wilson. Kita tak kira pakai quiz dah. Kita tak kira pakai giliran kita tak kira habis tu. Cantik lah lukisan.
Kita dah masukkan Google Form untuk menjawab soalan kuis dalam Zoom kita ni. Jadi sambil-sambil tu, anak-anak pelajar boleh tengoklah. Sebab kita ada masa 10 minit untuk kita menjawab kuis ni. Nah. Okey, teruskan.
Mari anak-anak pelajar semua, beri perhatian sekejap. Kuis kita cuma tinggal masa kurang lebih dalam 2-3 minit saja lagi. Sebab kita akan berakhir dalam pukul 3.30. Hasil karya hari ini sebenarnya untuk kita buat penilaian nanti pada hari Rabu. Jadi kamu masih ada masa lagi untuk menyiapkan tugasan ini. Jadi saya galakkan kamu semua untuk mencuba menjawab kuis yang telah kita berikan pautannya dalam grup ataupun dalam Zoom ini sekarang. Setakat pukul 3.23 ini, saya menerima cuma 25 penyertaan sahaja. Jadi saya fikir kamu boleh tumpukan untuk menjawab soalan kuis dahulu. Untuk sesi melukis ini kita tangguhkan dulu sebab kamu boleh siapkan selepas ini. Ya. Silakan masuk kuis kita melalui pautan yang telah cikgu kongsikan dalam Zoom ini. Ya? Okey. Silakan. Okey, saya bagi masa 2 minit sahaja lagi untuk kamu menjawab soalan kuis. Sesiapa yang telah menjawab soalan kuis, boleh teruskan membuat terakhir untuk kamu siapkan lukisan ini. Baiklah anak-anak pelajar sekalian, masa telah pun habis. Jadi kita akan berakhir sesi ini, bengkel ke-6 ini kita akan tamat pada pukul 3.30 petang. Sebelum itu, sebelum kita akhiri sesi bengkel ke-6 kita ini, saya mohon semua anak-anak pelajar untuk mengangkat hasil karya masing-masing untuk kita paparkan di sini untuk kita ambil gambar semua sekali. Okey, kamu boleh berhenti. Cikgu nak jawab soalan itu. Ya. Kamu boleh berhenti melukis. Angkat kamera. Angkat kamera pula. Angkat hasil masing-masing. Okey, angkat hasil karya masing-masing. Okey, silakan tunjuk karya masing-masing. Haris, terbalik Haris. Pastikan dalam bentuk landscape. Okey. Kita nak ambil gambar. Kita ambil gambar muka surat pertama dulu. Lukman, boleh angkat semua sekali. Semua sekali saya nak tengok. Okey, sedia. Satu. Okey, tunjuk. Ali Imran. Okey, sedia. Satu, dua, mula. Okey, muka surat dua. Okey, muka surat satu dah habis. Muka surat dua. Silakan. Bagi nampak muka kamu sikit. Putri atas sikit putri. Okey. Terima kasih. Seterusnya, muka surat tiga. Okey. Okey, baik. Dan muka surat terakhir ini, kita ada cikgu-cikgu semua. Mama Haikal ada. Mama Haikal ada. Baik. Jadi dengan sesi fotografi tadi, maka okay, kita dah habis sesi fotografi, boleh letakkan lukisan di bawah. Maka kita telah berakhir
untuk sesi bengkel ke-6 yang bertajuk penghasilan karya catat yang telah disampaikan oleh seorang aktivis seni Kedah iaitu Encik Rohizat bin Syahri. Sepanjang kurang lebih dalam 3 jam beliau telah sudi mengongsi berbagai tips, berbagai ilmu dan berkongsi pengalaman beliau untuk sama-sama digunakan oleh anak-anak pelajar bagi memajukan diri masing-masing dalam bidang seni lukis ini. Nah, jadi sebelum kita berakhir, saya dengan ini mewakili seluruh jawatan kuasa penganjuran Karnival Seni Visual bagi tahun 2021 ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Rohizat bin Syahri kerana telah sudi melapangkan masa untuk bersama-sama dengan kita sepanjang hari ini. InsyaAllah di masa-masa mendatang, kita akan terus berkongsi kerana berkongsi itu adalah sesuatu yang indah. Jadi pastikan anak-anak akan dapat mengaplikasi segala apa yang telah diberi oleh salah seorang pelukis yang kita tampilkan pada hari ini. InsyaAllah hasil karya anda pasti akan menjadi antara yang terbaik. Jadi kita berakhir di sini pada pukul 3.30 petang ini. Kita berehat seketika untuk urus membuat persiapan dan juga untuk kamu bolehlah untuk pergi berehat sekejap, minum petang. Kita tak sediakan makan minum di sini. Kalau kita bersemuka, insyaAllah cikgu boleh bawakan hidangan istimewa dari negeri Kedah ini. Nah, jadi kita akan jumpa semula insyaAllah tepat pada pukul 4 petang dengan satu tajuk yang begitu besar, yang begitu hebat untuk kita dengar, iaitu Hala Tuju Seni Visual di Malaysia. Bagaimanakah bentuk Hala Tujunya? Kemanakah kita akan membawa seni visual ini? Ke peringkat manakah? Bagaimanakah? Siapakah? Di manakah? Itulah persoalan-persoalan yang akan kita jawab dalam pukul 4 petang ini. Kita akan bermula pukul 4 petang dan berakhir insyaAllah pada pukul 5.30 petang. Dengan itu sekian dahulu daripada kami di sini. InsyaAllah kita jumpa lagi 30